tolonglah jangan biadab macam ini, Yang Berhormat. Saya minta, baik, yang speaker, ya, saya minta beliau tarik balik kenyataan itu. Sebab, baik, kenyataan yang dibuat oleh beliau, DAP adalah kafe, itu adalah kurang sopan dan memang biadab. Kalau saya tak bangun mempertahankan ahli-ahli parlimen daripada Bentong, Bangi, daripada Bukit Bendera, yang sama agama Islam dengan Yang Berhormat. Baik, Yang Berhormat, I got the point. Terima kasih. Duduk. Yang Berhormat, atas perkara 364 tadi, ya, saya pun mendengar perkara itu dan saya ambil nokta dan ambil pengamatan bahawa DAP semuanya bukannya kafir. Ya. Itu satu kenyataan. Saya arahkan tarik balik, Yang Berhormat. Okey, Tuan Dipertua, saya setuju dengan Tuan Dipertua. Tadi saya sebut Mufti Pahang kata DAP KP Harbi. Tidak, Yang Berhormat. Tidak, itu penipuan. Itu penipuan. Tolonglah. Saya tidak, kata tidak. Saya itu dengan kepimpinan PAS itu pada penipuan. Waktu itu sampai keluar TV menyatakan kalau tidak setuju marwah, dengan dakwaan Mufti diri. Pahang itu. Tarik kenyataan. Yang Berhormat. Dan Tuan Dipertua, dalam duduk bahasa percakapan, Tuan Dipertua, dalam bahasa percakapan, dalam ilmu seni percakapan bahasa Arab disebut itlaqul kulli wa iradatul juz'i. Kita sebut secara menyeluruh tapi yang kita maksudkan hanya yang tertentu saja. Jadi yang saya maksudkan tadi ialah Jelutong, Kape, Ipoh Timur, Kape. Jadi saya sebut umum tapi yang dikehendaki ialah khusus kepada yang tertentu. Oh, kalau itu tidak, salah tafsir tarik balik. Tapi saya sebut di IPKP Harbi yang didakwa oleh Mufti Pahang, kita tidak setuju kerana konsekuensi dia sangat besar. Yang Dipertua, saya setuju dan saya akur dengan arahan Dipertua. Itulah yang saya telah pun jelaskan tadi. Terima kasih, Dipertua. Tarik balik atau tak? Yang Berhormat. Speaker, saya menghormati timbalan speaker dan ketegasan. Saya memang menghormati ketegasan timbalan speaker. Tetapi kenyataan yang dibuat tadi bukanlah kenyataan begitu. Beliau memutarbelikkan kenyataan. Kenyataan yang dibuat oleh beliau adalah menghalakannya semua kepada DAP. Duduk, kita dengar. Kita dengar tadi. Duduk. Kena belajar. Saya malu duka cita kerana beliau menghalakan kenyataan itu kepada ahli-ahli parlimen dari DAP yang sama-sama beragama saya Islam. Saya dah jelaskan Yang tadi. Yang Berhormat Jelutong, duduk. Saya dah buat keputusan dan Yang Berhormat telah menarik balik. Itu telah on record, ya. Jadi selesaikan perkara itu, ya. Kita beralih kepada atur cara majlis pula. Alright. Okey, Yang Berhormat,